Cup. Donlip tin suan di lo. Ni panjing oh. Acting dia, acting dia. The flop balik cuma. Kaya lau so. Kadon nong ba na. Tu ni nang dia Donlip masa pen nana hilang. How do you feel at this moment? Please. It's like goal na. Oh, okay, okay, good, good, good. Better lah. Yeah, don't it don't have it not all. First time I'm hello, second time I'm. Five times. Wow. Then you got just excitement to lose lah, lah. Aku ni like lah jenuh. Thank you, na. Donlip. I'm not sure if you're busy. Kau kan pin okay. Kau kelau. Tell me about your experience. Ngai sama le Donlip. Ngai di mana itu? Dapat apa di mana le? Ah. Dapat apa le? Dapat apa le? Ngai sama lo di mana? Ngai siapa bawa tu so? Yo. Kau ni Donlip ni nak puhin, siapa tu? Naya balik Hindu na. Itu kom. Jom. Tu ni sih Donlip tu Donlip apa nak macam nak macam lelai teacher. First time. First time. Oh, guys, saya nombor le. Guys, saya nombor le. Guys, saya FC okay. Donlip, ini. Wow! Ow! Wow! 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 Bam! Donlip, Donin, the dumb thing he. Donlip, getting out of the part of the game. Donlip, Donin, dumb thing he. Donlip, Donin, the Gishilo, he'll be the he. One. Ah, maybe Tom. One. Donlip, Donin. Wow, Ngaisang bawe. Ngaisang FC. Ah, semua. Tapi express di dan jenis saya. Pakai ini. Heaven ini, golden ini. Semua. Okay, cut down. Wait, wait. 1, 2, 3. Donin nak dingin. Dingin tak dingin. Heaven, Donin boleh. Good too. Donlip. Okay. Donlip. Donin. Donlip. That thing with him. Wow. Wow. Nice one, Bale. I think that game is a whole game. Mama, Poopy can say my volcanic Wow, Ngaisang balik. Volcanic hei tu, amas apian. Mana pura amas apian dah lahir. Aduin Ngaisang long min. Donlip teo, hing short hand dam short hand. Wow, kita balik kau biar biar. Di pitio Ngaisang lah balik.